Eh tadi Ustaz tak rekod bila Ustaz cakap. Bila saya cakap saya rekod. Tak, dia psikologi lah yang tadi off record. Sahaja Ustaz ni. Alright. Apa tadi saya kata? Kita akan sentiasa bersedia dengan meeting yang emergency macam ni lah. Sebab kebelakangan ni memang ada banyak info. Info tu sentiasa disampaikan dan saya sentiasa memang ada banyak taklimat. Dalam cuti-cuti ni pun pagi ada macam-macam taklimat yang saya hadiri dan saya perlu sampaikan pada cikgu sebab most of them are all important. Alright? So untuk tu saya minta maaf sebab saya sekarang ni selalu sangat panggil cikgu untuk GM. Tetapi cikgu kena fahamlah sebab ini adalah atas saya yang menjalankan amanah dan kita sama-samalah. Alright? Dalam menjayakan aktiviti-aktiviti sekolah ni. Sebelum tu, baru-baru ni ada satu surat. Sebelum tu lah saya nak ucapkan tahniah kepada Ustaz Amir dan Cikgu Razif atas form PBD dengan form apa tu, PDPR. Saya cukup kagum lah dengan form PDPR yang dihasilkan Cikgu Razif tu. Very detail. Berapa lama Cikgu Razif ambil masa untuk buat tu ah? 2-3 hari lah Cikgu. Ya. 2-3 hari. Memang very detail. Tidak dalam sangkaan saya lah. Sudah beyond lah. I was thinking something simple. Tetapi dia sudah beyond. Very good lah. Alright, hari tu saya ada bincang dengan Ustaz Amir mengenai kita nak buat satu one stop info. One stop info ni bermaksud kita akan ada satu tempat di mana kita akan letakkan semua maklumat sekolah. Contohnya PBD, PDPR, borang-borang BDR cikgu, portfolio yang Cikgu Hazali kutip hari tu, TS25, semua tu ada dekat situ. Di mana kita lepas ni, di situ kita nak maklumat, kita boleh ambil dekat situ je. So saya cakap pada hari yang sama tu Ustaz Amir dah wujudkan one stop info tu. So memang lajulah Ustaz Amir ni. And I say something very fast. Thank you Ustaz Amir. Alright. Hashtag kami baru merasa ada rusa. Alright. Okay, so saya setakat ni lah saya tengok whatever I say, whatever walaupun emergency, SKD Lasal ni antara saya tengok cikgu-cikgu sini memang sangat berkomited. Termasuk AKP-AKP-nya sekali. Whatever I say, semua jalan. Alright, I'm very happy. Dan saya sangat mengharapkan bila kita bersemuka, kerjasama ni akan sentiasa adalah. Alright? Jangan sebab itu kata nak panggil GM everyday. No. I'm very happy dengan kerjasama yang cikgu-cikgu bagi. Contohnya hari ini daripada pukul 9 pagi tadi sehinggalah sampai meeting ni, kalau untuk pengetahuan cikgu, Cikgu Hasri H, Cikgu Asri A, Cikgu Maslama, Cikgu Asnan berada di sekolah bersama dengan Puan Maimun untuk siapkan e-pangkat mereka. Memang dari pagi. Dan saya nak minta maaf dengan semua orang ni kerana saya tak dapat bersama dengan cikgu dalam mengisi e-pangkat sebab semalam ada guru besar kena halau dekat Malim Nawah. Dia terpaksa patah balik ke rumah. Dia tak dapat pergi ke sekolah sebab tak ada surat. Alright, saya nak bagi tahu cikgu, kami guru besar tak ada surat kebenaran untuk ke sekolah. Kami tak ada official letter. Hari tu pun saya main reda je hari Selasa tu. Alright. So itu saya takut nak pergi ke sekolah. Setakat dia halau is okay. Saya takut bila saman. Cikgu-cikgu pun kena ambil perhatian lah. Bila kita kena saman tu, dah masuk tindakan tata tertib. Pastikan cikgu tak dapat saman. Wherever apa saja cikgu buat, cikgu janganlah melanggar. Kita ni orang kerajaan, nanti banking tak ada, apa tak ada, nanti kita menyesal. Okay? Alright. So itu. Dan ke baru-baru ni saya terima satu surat. I present lah. Oh, tak ada pula. Ah,
how to present mine. I nak present tak boleh Ustaz? Tak keluar pun. Try sekali lagi cikgu. Cikgu pakai laptop ke pakai? Laptop. Ah, okay, okay. Eh. Kalau orang Muslim saya suka baca bismillah cikgu. Saya tahu baca bismillah. Saya dulu sekolah SK. Ah, tengok cikgu baca tengok dia dah timbul. Alright. Okay, ini kita ada terima satu surat. Pelan meningkatkan kesedaran kesejahteraan psikologi 3A. Sedar, peka dan tindak. Alright cikgu. Sepanjang bulan ni, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November ni, saya perlu bagi taklimat ini kepada semua guru-guru dan termasuk AKP. Untuk Jun je, kita ada 4 slot di sini. 4 slot ini saya perlu habiskan sebelum 30 Jun. So hari ini saya mencadang nak ambil 2 slot. Penerangan program peningkatan kesedaran ni dan juga memahami tekanan. Alright, yang ini tadi saya dah hantar link tu kepada cikgu Ustaz Hafiz. Ustaz Hafiz kena link ni. Ustaz Hafiz kena masuk link ini, daftarkan kita punya ni sebagai ladap. Okay, boleh okay. Ya Ustaz Hafiz? Boleh. Okay, Ustaz kena guna link ni dan boleh guna tarikh hari ini. Tapi tak boleh dengan dua tajuk. Kita akan guna dua tajuk di atas hari ini, penerangan dan juga memahami tekanan. Sebelum 30 Jun lagi, saya akan letakkan lagi 2. Kita akan, sudah pastinya akan ada banyak perjumpaan. So saya akan masukkan lagi 2 slot untuk bulan Jun. So hari ni Ustaz Hafiz daftarkan kami semualah untuk yang 2 ni. Boleh ya Ustaz? Tajuk ni, surat ni boleh cikgu send kat saya tak? Surat ni saya send pada Ustaz. Ya, saya send telegram. Okay. Alright, ni surat dia. Program meningkatkan kesejahteraan psikologi guru 3A. Okay. Kenapa? Tapi link tu tak boleh masuk lah cikgu. Tak apa, nanti saya bagi surat dia, nanti cikgu try balik. Saya hari tu dah cuba. Jadi hari boleh. Ini masuk untuk tarikh hari ni? Untuk tarikh hari ni. Untuk tarikh hari ni? Tarikh hari ni. Dua tajuk. Dua tajuk. Ustaz mana slide show-nya? Okay. Okay, nampak semua? Nampak? Nampak. Okay, program meningkatkan kesedaran kesejahteraan. Why they came up with this program? Okay, program ni bermula, saya tak tahulah macam mana nak besarkan. Bila saya cuba, tak jadi pula. Can see ya? Alright, program meningkatkan kesedaran. Dia bermula 10 Julai 2019. Alright. Tarikh pelancaran dia. Kenapa mereka buat all this program? Kerana sikap guru punca ponteng, transformasi pendidikan, ubah fungsi guru. Alright, ada guru yang tak ada masa untuk keluarga, guru naik angin dengan murid, buat kelas, buat bising. Alright, guru edah dadah, tambah pendapatan. Ada guru yang ada ni sabar kot kes ni.
guru wanita trauma dicabul, guru kemurungan ditemui mati, tekanan perasaan penyakit nombor satu. Alright, all this semua banyak yang melibatkan guru. Alright, ini semua kes gangguan jiwa makin meningkat. Semua kes-kes ini menyebabkan they come out with this 3A program. Alright. Nah, cikgu jangan cakap pula guru besar baru ni beri tekanan ah. Please ah. Saya nak kurangkan tekanan ni all ni. Okay. Alright. So, program kesedaran ni, pengenalan dia tujuan untuk memberi psiko pendidikan maklumat input berkaitan kesejahteraan psikologi kepada warga KPM. Alright. Bila cikgu berhadapan dengan apa-apa situasi yang mengganggu, cikgu boleh sedar. Kadang-kadang benda tu dah ada dengan kita tapi kita tak sedar. So dia kata sebenarnya cikgu mungkin sudah kemurungan. Ataupun mungkin cikgu ni sudah ada simptom-simptom gangguan mental tetapi tak sedar. So untuk sedar, dia dah bagi dah tip-tip tu macam mana kita nak tahu. Macam mana kita nak tahu kita ni sudah kemurungan. Kita ni dalam stres. So supaya kita boleh cari solution. Alright? Okay. Harapan memberi pendedahan, inilah tadi I dah ringkaskan. Membantu warga guru mengurus emosi melalui teknik-teknik yang dipelajari. Membantu guru membina strategi daya tindak ke arah sikap yang positif. Alright. Next. Nampak ke? Saya dah tekan slide show tapi dia tak jadi. Alright, kesejahteraan rasional dia adalah hak insan dan mereka perlu diberi peluang untuk mendapatkan sentuhan kaunseling dan psikologi dalam membina semula struktur diri yang sejahtera. Program ini memberikan pendedahan berkaitan dengan teknik-teknik atau kemahiran yang perlu dalam mengurus emosi. Alright, dan meningkatkan psikologi kesejahteraan. Sebab kita ni adalah tulang belakang KPM ah. Alright. Saya pergi laju ah. Okay, objektif dia mengenal pasti tahap kesejahteraan psikologi, kesihatan mental, memperolehi kesedaran berkaitan pentingnya mengamalkan gaya hidup sihat dan menjaga kesejahteraan diri. Yang ni cikgu nanti bolehlah tangkap gambar yang kita nak bagi slide show ni. Nanti Ustaz Hafiz tu boleh buat laporan. Alright, mengenai pasti simptom dan gejala yang menyebabkan ketidakstabilan emosi, pemikiran dan tingkah laku diri sendiri dan orang lain. Mempelajari kemahiran daya tindak diri untuk mengurus kesejahteraan diri dan mengenal pasti keunikan dan potensi diri. Okay, saya baca je. Okay, ini pengenalan kesejahteraan psikologi. Rasanya kesejahteraan psikologi ni dia merujuk kepada kesihatan emosi seseorang dan kesihatan mental ni merujuk kepada keadaan kesejahteraan di mana individu sedar potensi dirinya berupaya menangani tekanan biasa dalam kehidupan, berupaya bekerja dengan produktif dan berkesan, berupaya untuk memberi sumbangan kepada komunitinya. Ini pengenalan kesihatan mental. Kajian yang dijalankan bahagian psikologi kaunseling menunjukkan 4.4% guru mengalami tekanan pada tahap sederhana tinggi. Saya pernah pergi ke Tanjung Rambutan dulu menghadiri satu kursus. Di sana pegawai itu bercerita paling banyak yang mengalami masalah mental ni adalah di kalangan guru dan juga murid. Murid-murid sekolah menengah ya. Alright. Okay, gelombang 3A. Program meningkatkan kesedaran kesejahteraan psikologi ni. Ni, kita semua ni. Benda ni dah turun kepada sini, ke sini, ke sini. Turun kepada saya. Saya dah turunkan kepada guru dan guru ini kena tunjuk yang baik kepada murid. Okay.
tajuk-tajuk yang kita akan buat, yang tadi yang saya cerita tu lah. Sehingga, ini sampai bulan Ogos, tapi tajuk yang kita terima tadi sehingga November. Sehingga November, saya akan pilih satu tajuk. Tajuk tu mereka dah beri, slide mereka dah beri. Dalam masa 10 to 15 minit, kita jalankan, kita tengok sajalah slide tu. Alright. Okay, ini jumlah penglibatan warga KPM bagi program 3A tahun 2019 hingga 2020. Ini pengenalan sajalah cikgu. Apa yang saya bagi ni hanyalah pengenalan mengenai program ini. Okay. Ini tajuk-tajuk dia. So tajuk hari ini untuk Jun, memahami tekanan dengan pengenalan. Alright. Yang dua lagi tu hari lain. Ada cara, ada video lagi. Okay, ini be kind to your mind. Jangan seksa minda anda. Alright. Pelaporan program. Ini dia punya link saya dah bagi dengan Ustaz Hafiz tadi. Ustaz Hafiz akan tanggungjawab untuk laporkan setiap bulan mengenai program psikologi ini dan automatically dia akan masuk dalam ladap kita. Alright. Okay, itu saja. Satu lagi. Ini tajuk hari ini, memahami tekanan. Okay, apa itu stres? Stres ini adalah desakan atau tekanan yang dihadapi oleh individu berikutan peristiwa berlaku pada mereka. Apa juga keadaan atau situasi yang mengacam atau dianggap mengganggu keadaan diri seseorang, stres itu akan menyebabkan individu itu memerlukan keupayaan dan cara untuk menghadapinya. Okey. Tengok dia punya tu. Okey, stres apa itu boleh berlaku dari segi emosi dan juga fizikal. Perkara yang sering berlaku kepada manusia yang normal. Kadang-kadang kita tak tahu, cikgu, kita dalam keadaan stres. Merupakan cabaran emosi tidak dapat dipisahkan daripada kehidupan manusia. Berlaku akibat perubahan luaran atau dalaman individu. Yang melebihi kemampuan individu. Sekarang ni kita stres ke? Banyak sangat PDPR, banyak sangat maklumat. Banyak sangat nak diisi. Asyik-asyik jumpa muka Cikgu Usha, GM. Jangan stres ah. Alright. Alright, ini adakah stres sesuatu yang bahaya? Tidak. Bila stres rendah, hasil kerjanya juga rendah. Kerana kurangnya motivasi dan tumpuan kepada kerja. Stres di peringkat sederhana adalah yang paling baik kerana ia akan meningkatkan motivasi dan perkembangan hidup seseorang itu. Bila stres berada di peringkat tinggi, ia akan mengalami tekanan dan juga tanda-tanda tekanan dan menunjukkan tanda-tanda stres. Maksudnya, stres ini bukanlah satu perkara yang orang kata tak baik. Ada juga baik. Supaya kita bermotivasi untuk siapkan kerja kita. Dan bila kita berada di peringkat tinggi tu, itu kita kena jaga. Alright lah. Okay, tiga jenis stres yang anda perlu tahu. Acute stress. Benda tu, sekejap. Stres yang kecil tapi paling banyak dialami oleh masyarakat disebabkan oleh kehendak harian. Sebenarnya kita pun sebenarnya dalam stres COVID-19 ni sebenarnya. Alright, semua benda baru. Dengan stres kita tak boleh pergi kerja, dengan stres kita kena buat PDPR. This is also stress, but this is all stress yang kecil-kecilan yang sebenarnya kita mampu tangani. Kalau dulu cikgu kata tak boleh buat kelas PDPR, tak pandai guna komputer, tapi cikgu sebenarnya dah buat. Cikgu dah, kita dah maju ke depan. Maksudnya kita dah menangani stres itu. Kalau cikgu tak boleh nak buat, tak boleh nak buat PDPR, tak ada sedikit pun kemajuan, that means cikgu tak dapat menangani stres itu. So, saya rasa stres yang berlaku pada kita sekarang ini satu stres yang baiklah. Okay, ini episodic stres ini kerap sering dilihat dalam individu yang meletak matlamat yang tidak realistik dan stres akibat tidak mencapai matlamat.
I rasa kita, adakah guru-guru yang berada dah tahap 2 bolehlah PM tepi dekat saya? Alright. Chronic stress bersifat bahaya dan tidak sihat. Stress yang berterusan boleh membawa kepada kesihatan fizikal dan psikologi. Alright. Jikalau ada guru yang berada di dalam keadaan stres, memang dia rasa dia tak mampu nak laksanakan apa saja kerja ke whatever, they cannot handle. Tak boleh, cikgu boleh PM tepi saya. Kita boleh bagi cuti 1-2 hari daripada PTBR. Ni saya cakap betul ni ah cikgu ah. Alright. So cikgu kena bagi tahu saya, jangan nanti masuk hospital. Ya, ya, Ustaz Amir. Angkat tangan nak masuk dalam TP tu. Okey. Nanti saya, dia ada ujian, ujian stres. Saya akan bagi satu soalan ujian stres nanti. Alright. Punca stres. Punca stres ini stres ancaman, stres dalam diri sendiri, stres persekitaran, stres disebabkan cara hidup. Ha. So cikgu tengoklah. Cikgu boleh nilai diri sendiri. Cikgu dalam keadaan stres, apa jenis stres? Apa yang menyebabkan cikgu stres? Dan sebenarnya kita boleh cari dia punya, apa kata, solution. Bagaimana kita nak mengatasi stres itu. Alright? Apa lagi? Tanda-tanda anda sedang stres. Sekarang boleh check cikgu stres tak? Kalau ikut fizikal, kering mulut, gemetar, sakit kepala, masalah tidur, cepat letih, lenguh badan, jantung berdebar-debar, sakit perut, cirit-pirit. Adakah di antara kita? Kalau psikologinya sentiasa gelisah, cepat marah, lemah semangat, bimbang, kurang daya tumpuan. Ini tanda-tanda. Dari sini cikgu boleh nilai diri sendiri. Cikgu ada tak tanda-tanda ni dari segi fizikal dengan segi psikologi? Ya, cikgu Wahidah, ada apa nak cakap? Banyak tu tanda tu. Banyak? You sebab nak bersalin dah. Itu stres lain. Semua di atas. Apa dia? Dia punya tanda-tanda tu semua di atas. Oh, di atas. Itu stres yang baik. Menunggu cahaya mata baru. Amin. Amin, okay. Apakah yang akan terjadi sekiranya saya tidak ambil berat masalah stres yang dihadapi? Dalam jangka masa panjang, stres boleh memberi kesan yang teruk kepada diri anda. Anda perlu mengambil tindakan untuk mengatasi masalah ini. Sekiranya tidak, ia akan memberi kesan kepada diri anda seperti mudah keletihan, cepat penat, kekecewaan, hilang semangat. Maksudnya tak ada kok sekolah kita, semua bersemangat. Cikgu Razif, are you okay? Okay. Okay, okay. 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 Cikgu Razif pun sudah bersemangat balik. Itu contoh tu, kita ambil dia sebagai positif. Alright. Apa yang perlu saya lakukan untuk mengurangkan stres? Apa yang perlu cikgu lakukan? Anda perlu menerima kenyataan yang anda sedang mengalami stres. Mengakui kalah, that you have to terima. Anda perlu kenal pasti punca. First you kena accept. Jangan selalu ada sikap deny, deniable. Selalu menolak, selalu kata tak, tak, tak. Kita kena ada sikap kata ya, betul. Ada kekurangan, ada stres. Okay. Baru kita boleh cari punca. Kenapa kita stres? Alright. Selepas itu kita pelajari teknik dan kaedah pengurusan stres. Sekiranya tiada perubahan dalam masalah stres yang anda hadapi, selepas 3 minggu anda amalkan teknik dan pengurusan stres. Ada disarankan, ada dalam topik-topik yang seterusnya tapi hari ini tak boleh kot. Alright. Berjumpalah dengan pakar dan dapatkan bantuan daripada mereka. Alright. Ini tadi pelaporan tu. Be kind to your mind. Be kind to your mind tu kan, maksud dia jangan always put negative thought in your mind. Alright? Positive.
Fikirkan benda-benda yang baik saja. Alright, bukan senang nak cakap tapi sebenarnya kita cuba amalkan. Alright, dan lama-lama dia akan jadi apa tu, amalan kita. Ah, itu saja. Hilang stres cikgu bila tengok benda ni kan. Terima kasih. Okay, selesai untuk slide hari ini. Cikgu Yoh baru telefon dia nak masuk. Bolehlah suruh dia masuk. Okay, jap. Ya. Okay, so itu adalah presentation mengenai psikologi daripada pakar kaunselor Puan Usha. Alright. So minta cikgu Ustaz Asyik, Ustaz apa tadi? Silap nama pula. Hafiz. Ustaz Hafiz untuk buat note, catatan dan boleh juga dibuat satu one page report OPR meeting hari ini dan juga kita punya psikologi ni, 3A ni. Alright. Okay, itu satu. Dah habis selesai psikologi tu. Nak masuk lain-lain ni. Ke hari tu saya ada masuk dalam message yang mengatakan PGB guru-guru ni akan di observe oleh Puan Haniza. Alright. Sebelum ni kita memang di observe oleh Puan Norlita. Sekarang ni tambahan pula dengan daripada Puan Haniza. Link perlu dihantar setiap hari. Alright. So cikgu yang buat Google Meet tu memang saya akan hantarlah link tu kepada Puan Haniza. Tapi cikgu jangan risau. Bukan sekolah cikgu, sekolah kita je. Ada 8 to 9 school yang di bawah jagaan Puan Haniza. Semua pagi tu dia akan hantar. So sekarang terpulang kepada dia mana satu yang dia nak pilih. So kalau bila cikgu buat Google Meet dengan murid, jikalau ada link tu keluar, so cikgu accept lah. Kalau dia nak join group tu, tolong accept. Jangan pula tak accept. Alright. Itu satu. Dan CIDS kita ni, sebenarnya kita dah mencapai 100% lah. Saya nak ucapkan tahniah lah. Tetapi dalam sistem, walaupun dia menunjukkan 100%, tapi sebenarnya ada 3 orang guru kita yang last isi dia adalah bulan 5. Dia aktif. Mungkin dia masuk. Mungkin dia dia buka CIDS tapi dia tak buat lesson plan. Hari tu Cikgu Razif ada minta jumlah lesson plan yang cikgu-cikgu kena hantar kan. Saya harap cikgu ada hantar ikut lesson plan counting yang betul lah. Bukan yang agak-agak. Sebabnya kalau cikgu nak dapat counting yang betul, senang je. Cikgu pergi ke CIDS. Alright. Cikgu pergi dekat buka rekod. Alright. Lepas itu buka rekod. Welcome cikgu Yoh. Welcome cikgu. Cikgu klik pada nama cikgu. Cikgu klik pada nama cikgu dan had paparan tu cikgu buat dalam 30 atau 50. Ambil yang paling banyak and then cikgu tekan cari. Bila cikgu tekan cari akan keluar semua nama cikgu. Lepas tu bawah tu ada bulan. Cikgu pilihlah bulan Januari, bulan Februari dan cikgu boleh kira daripada situ berapa jumlah yang cikgu dapat. Hari tu cikgu-cikgu buat main letak saja ke atau counting yang betul? Counting daripada CIDS. Counting daripada CIDS. So saya nak minta jasa baik guru ni tolong isi tolong isi CIDS. Kalau ikutkan rekod yang saya jumpa minggu lepas 14 hingga 19 ni tak ada pelaporan, tak ada pelaporan minggu ni lah 14 until 18 ni tak ada pelaporan CIDS lesson plan. 3 orang guru ni. So minta saya boleh buat backdated. Cikgu boleh buat backdated. Buat yang letak tarik yang ke belakang tu lah. Boleh ya? Sebab kita detect
saya bagi tahu cikgu masih ada masa untuk selamatkan diri. Saya takut bila detect oleh PPD, nanti dia suruh minta kita buat surat tunjuk sebab. Kenapa tak buat? Sebab di Kintas Selatan adalah wajib. Kintas Selatan tu CIDS itu telah diwajibkan. Sebab dia apa pun dia akan tanya saya juga. Saya juga yang akan jadi mangsa. Sebab cikgu di bawah saya, they will ask me, cik, kenapa cikgu tak tengok ke? Kenapa cikgu tak nilai ke? Cikgu tak check lesson plan ke? So saya yang kena jawab. Saya punya lesson plan, saya dinilai oleh 3 orang. My class. Saya punya class ni di observe oleh Encik Hassan, Puan Norlita dan juga Puan Haniza. Saya 3 orang. Saya punya penilai. Okey, Encik Guru. So itu sajalah daripada saya. Ada siapa-siapa nak sambung apa-apa, nak share maklumat ke? Nak tambah ke? Cikgu Rahim ni ada? SPPDR okay, pun. Okey, selamat petang. Ya. Saya akan bercakap bagi pihak kurikulum lah. Saya ada edarkan beberapa untuk penyertaan ni e-challenge catur . Jadi saya minta walaupun dia ditangguhkan, tapi saya minta setiap kelas 4, 5, 6 daftarkan aja murid 4, 5 orang yang boleh main catur untuk sekurang-kurangnya kita mencadangkan calon tu untuk turut sama. Walaupun dia ditangguhkan tapi pendaftaran ni dilanjutkan . Jadi saya dah edarkan pada semua WhatsApp kelas. WhatsApp kelas. Ada satu kelas tahun 6, ada seorang Boeing dia ada masuk, saya dah daftarkan dia. Jadi saya harap kelas tu kau boleh 2-3 orang lah. Okey, itu peringkat negeri . Okey, itu saja untuk Koko. Cikgu Saifullah, ada tak orang JPN to call? Ada dah. Saya dah antara kita punya makluman yang Cikgu Hasri akan take over all about itulah Yamaha punya ni. Jadi sebelum tu semua saya nak tengok Cikgu Hasri boleh tak main Yamaha tu. Sajalah test market. Nanti dia akan bimbing mungkin. Patutlah saya dapat jemputan dalam grup Yamaha tu. Tiba-tiba ada grup Yamaha. Ada kelas kat Yamaha ya? Ya. Saya bagi Rano untuk pengetahuan semua ni, Cikgu Hasri ni akan jadi guru muzik barulah untuk sekolah kita. Nanti Cikgu Hasri cuti-cuti ni boleh try main lagu, buka sekolah nanti buatlah presentation . Untuk kami semua. Kena bawa balik keyboard tu. Boleh lah. Cikgu, sebab keyboard kita ada 30 ya? 10 je. 10. Yeah. Tapi kita dah terima 3 tahun. 3 tahun. Ya. Kalau Cikgu Asri tak ambil tanggungjawab ini, 10 keyboard tu kita kena pulangkan balik ke JPN. Yes. So saya rasa itu satu kerugian yang besar. Itulah saya cubalah Puan. Satu lagi saya lupa nak bagi tahu. Kita kena buat pelaporan kebat. Dalam apa dia? Tetapi setakat ni ditangguhkan, I'm not sure ditangguhkan atau tidak, tapi data tu kena hantar rasanya Jun juga kot. Okay, ada 3 instrumen kebat. Satu adalah kebat dalam PDP, kebat dalam pengurusan kepimpinan dan juga kebat dalam co-curriculum. Ada 3 instrumen. Koko tu ditangguhkan sebabnya tak jalan, tapi 2 tu on. So instrumen tu nanti saya akan sembang dengan Ustaz Amir dululah. Apa yang perlu kita buat. Kebat tu secara keseluruhan semua orang terlibat. Kebat tu bukan dalam bentuk PDP sahaja. Kebat tu dalam semua perkara di sekolah. Itu maksud mereka pada hari itu.
Contohnya kita boleh buat laluan sasia, wancana ilmu. Bila murid lalu ke jalan itu, murid nampak tu ada kebat di situ, murid tertarik. Contohnya murid tertarik dengan laluan itu, dia akan pergi ke tempat itu, dia baca info-info penting, itu pun dah jadi kebat. Saya dengar sekolah ada order untuk apa tu, Kak Maimun, hari tu order apa tu? Cermin tu. Cermin apa tu untuk panitia? Untuk panitia. Cik Azali. Dekat laluan depan dengan PPDA tu kan? Ya. I rasa boleh digunapakailah kalau ada order cermin tu. Bolehlah fikir-fikirkan. Bila budak lalu dekat area tu, ada unsur kebat dekat situ. Dekat situ ada dua. Satu PPDA. Satu lagi panitia. Boleh fikirkanlah. Sebab saya dengar cermin tu adalah permintaan daripada KPKP lah. So bolehlah. Sebab itu salah satu saya akan jadikan unsur kebat. Ada lagi nak sambung? Ada apa-apa? Saya celah sikit je tentang mohon cikgu-cikgu semak e-operasi ya. Kalau ada apa-apa nak perlu update, tolong maklumkan. Sebelum nanti satu masa nanti kita akan minta sahkan maklumat tersebut. Termasuklah vaksinasi yang terbaru. Okey cikgu. Okay. Saya pun nak bagi tahu sikit, pejabat kita ni akan buka macam biasa selepas ini, di mana Puan Maimun dengan Encik Nazril akan bergila-gila lah ke pejabat. Tetapi saya arahkan Puan Maimun untuk pergi ke sekolah jikalau ada kerja, kalau ada urusan. Nazril tu sebab dekat dengan rumah tu, bolehlah pergi hari-hari ya. Pergi hari-hari tengok sekejap, boleh balik, datang balik, macam tu. Sebab arahan baru hari tu 8 to 5. Tapi 4 jam saja. So saya minta tolong Cik Nazril untuk on and off lah. Bincanglah dengan Puan Maimun. Pada hari yang Puan Maimun pergi, Nazril tak payah pergi. Pada hari yang Nazril, bincang-bincanglah you dua orang. Alright? Minta tolong tangan sangatlah dengan Nazril ni. Pergi sehinggalah sekolah buka. Boleh lah Nazril lah. Okay, thank you very much. Ada apa-apa nak sampaikan tak? Siapa-siapa yang ada di sini? Kalau tak ada, we can end. Ada, Puan. Ya. Siapa? Saya Cikgu Rosna. Ya. Saya nak just rectify a bit. Sebenarnya kita ada 3 PPD dalam link sekolah. 3? Sebenarnya ada 3 orang PPD. Seorang lagi Puan Ida, SIC Plus. Sebenarnya Puan Ida tu sebelum ni kan, tapi Puan Ida dah tak memantau sekolah kita lagi dah. Ada. Jadi, ada lagi. Ada lagi ya? Tapi dia ada dalam grup kita Puan. Dia ada dalam grup. Tetapi nama dia sebenarnya dah masuk ke sekolah lain. Tapi dia sendiri tak nak left. Saya pun tak sampai hati nak removekan dia. Macam tak. Dia Puan Norlita yang menggantikan Puan Ida sebenarnya. Puan Ida dia dah ke sekolah lain. Dia dah sudah memantau sekolah lain. Ataupun tapi saya dia rasa dalam dia grup kita semua kan. Ya. Minat kot. Saya takut dia tak sedar. Okay, terima kasih Puan. Tak apalah dengan Puan Ida nanti kemudianlah saya sembang dengan dia. Nak tanya dekat dia, nak kekalkan ke atau kita boleh tolong removekan untuk dia? Takut dia tak tahu nak left. Mungkin dia tak pandai ke? Terima kasih. Okay, thank you Puan Rosna. Ada apa-apa lagi? Ada siapa-siapa nak sampaikan apa-apa sebelum kita left? Cuma nak minta maaf lah dengan semua dan sentiasa bersedia dengan meeting emergency macam ni ya.
Ada apa-apa lagi? Tak ada, saya serahkan balik pada Ustaz Amir lah. Amin. Okey, kalau tak ada apa, terima kasih kepada Tuan Kusar dan terima kasih juga kepada semua cikgu yang bersama pada petang ni. Sekali lagi ingatkan kalau ada apa-apa berkaitan tentang operasi ataupun apa sahaja, boleh PM lah kepada kami. Kita akan bantu isyadah dan kalau ada apa-apa dan sebagainya. Sesi bergambar dah ke Ustaz? Ah, kalau nak buka kamera sekali boleh saya buat lagi sekali. Bolehlah buka kamera. Kita buat sesi bergambar. Okey, siapa yang saya kira dekat 5, saya buka. 1 2 3 Ya, dia nak make up sikit. 4 Hai. Dah buka kan apa tutup pula? Oh, taklah diri. Ya kan. Diri dah enggak. Indah. Okey, 1, 2, 3, smack. Okey. It's so warm. Okey, terima kasih semua cikgu. Alright, thank you everyone. Terima kasih. Bye. Sekarang sudah masuk tea time lah. Cikgu Saifullah, bila nak isi borang form vaksinasi? Cikgu Asri. Tak tahu. Baru selesai isi. Ha? Baru selesai isi. Ha, baru je ni ha. Dah hantarlah. Masih Puan Guru Besar. Dah bersama tetapi yang guru-guru sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Salam. Okay, bye. Alam. Ada Cikgu Zainal ada tak kat sini? Boleh bincang pentabe jap. Ada tak, Mei? Oh, dah left ya. Pointan pun dah left. Tak apalah. Okay, terima kasih Cikgu. Aduh. Alright, bye. Okay, terima kasih Cikgu. Terima kasih Ustaz. Bye everyone. Okey. Okey, tengah ada dah. Okey, jap. Nanti semak. Aduh, gambar tadi ramai tak menjadi. I see, man. Kamera goyang. Apa yang ada yang tinggal ni? Yang tinggal. Kamera goyang. Boleh pula screenshot hilang banyak ni. Kita kalau ada orang lain yang ambil ke? Cuba tanya dengan yang lain. Ustaz Hafiz tadi ada ambil ke? Ustaz Hafiz tak pasti. Tapi saya yang lain tu saya dah share dah. Dekat info. Oh. Tak apa lah. Sikit-sikit menjadilah. Okay. Cikgu Saifullah masuk. Ya. Yeah. Ada masuk. Cikgu tinggal Cikgu Arman je tak ada lagi. Kita boleh buat derma kilat kan? Okey, Cikgu Saifullah sudah masuk. Okey, saya lah. Nanti saya update lah. Okey, jumpa lagi. Okey, alright. Bye. Terima kasih Cikgu Saifullah.